Kerajaan Selangor telah dapatkan khidmat perunding bagi mewujudkan pelan kerangka utama bagi pengurusan sumber dan bekalan air di negeri itu. Exco Infrastruktur dan Kemudahan Awam, Pemodenan, Pertanian dan Industri Asas Tani Zaidi Abu Talib berkata pelan tersebut bakal meliputi usaha mempelbagaikan sumber air serta pengoperasian loji secara efisien. Melalui kajian-kajian ini, kerajaan negeri boleh mengenal pasti sumber-sumber baru untuk kegunaan masa hadapan. Melalui kajian ini juga, kerajaan negeri akan dapat mengenal pasti semua sistem agihan yang sedia ada dan boleh merealisasikan matlamat untuk mewujudkan sistem agihan interconnection, di mana melalui interconnection ini, dengan izin, sekiranya berlaku di tugas mana-mana loji, maka ia tidak menjejaskan pembekalan kepada pengguna. Beliau berkata demikian ketika menjawab pertanyaan dari Adun Lembah Jaya Kasim Abdul Aziz. Selain daripada mewujudkan pelan utama melibatkan sumber air negeri, kerajaan negeri juga akan mengadakan kempen kesedaran penjimatan air. Ini diharap dapat menurunkan penggunaan air domestik sebanyak 20%. Secara purata, setiap individu di Selangor menggunakan antara 235 hingga 250 liter air setiap hari.